Jantung berlubang, paru-paru kronik dan masalah penglihatan memerlukan Nur Uzma Hanania Hazrul Nizam berusia 4 bulan menjalani rawatan segera. Namun, kos rawatan mencecah lebih RM20,000 menjadi penghalang memandangkan bapanya Hazrul Nizam Harun, 28 tahun, tidak berkemampuan. Setakat ini, Nur Uzma yang juga lahir pramatang terpaksa menjalani pemeriksaan di hospital 2 minggu sekali. Kos rawatan RM20,000 diperlukan bagi Nur Uzma menerima 5 suntikan Palivizumab bagi mengekang jangkitan virus terus merebak. Setiap suntikan pula menelan belanja RM4,000. 5 kali injection sebulan sekali, so total semua RM20,000 lah macam tu. Itu kat mana injection? Injection tu dilakukan di hospital Mua lah. Lain tempat tak ada sebab anak saya lahir dekat sana kan. Dia cakap kalau apa-apa injection dekat sana je dia cakap. Nur Hidayah Nasaruddin, ibu kepada Nur Uzma pula memberitahu anaknya itu perlu menjalani rawatan laser memandangkan urat di saluran mata bayi itu tidak berkembang dengan baik. Harapannya hanya satu, mahu melihat Nur Uzma membesar seperti kanak-kanak lain. Masa dia dalam ward tu banyak komplikasi, doktor pun aspek dia punya paru-paru tak boleh nak cure sebab kalau ikutkan dia punya paru-paru tu memang kena bawa balik oksigen lah sebab doktor kata dia punya paru-paru memang sangat lemah kan. Dia buka oksigen pun dia dah 3 bulan lebih juga. Dia off oksigen dia. Dalam inkubator berapa lama? 3 bulan lebih dia dalam inkubator. 3 bulan inkubator. Mana-mana pihak yang ingin menghulurkan bantuan kepada Nur Uzma boleh menghubungi bapanya di talian 012-298-6414 atau sumbangan terus ke akaun tertera.